اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Syukur alhamdulillah bersua kembali kita untuk minggu ini di Manis FM dalam program Talaki Safinatun Najah menggunakan kitab Safinatun Najah. Hari ini hari Jumaat sebagai hari ilmu di Manis FM. Setiap jam 6 petang akan bersama-sama menimba ilmu pengetahuan dalam soal agama. Kita juga sekarang ini bersiaran langsung di FB Mani FM dan anda semua boleh kongsikan live tersebut bersama yang lain. Semoga segala ilmu yang saya kongsikan dapat kita sama-sama amalkan. Jadi insya-Allah untuk petang ini akan menyambung pembicaraan rukun iman yang keenam menggunakan kitab Safinatun Najah, edisi Jawinya, muka surat 2, baris bawah sekali. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Terjemahan dia, dan keenam. Keenam daripada 6 rukun iman. Percaya pada takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Qadar, takdir satu makna. Baik adalah qadar takdir Allah, baik iman dan ta'ah. Dan jahat, qadar dan takdir Allah. Jahat, kufur dan maksiat seseorang. Daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni daripada qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Qada, kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah, muafakah, selaras dengan sifat ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan qadar, yakni perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan qudrah. Jadi di rukun iman yang keenam keluar 2 pegangan. Telah selesai membicarakan berkaitan dengan qada. Pegangan yang pertama daripada 2 pegangan pada rukun iman yang keenam. Jadi sekarang masuk pada pembicaraan qadar. Pembicaraan qadar, perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan qudrah. Jadi untuk minggu ini pembicaraan rukun iman yang keenam, slot yang ke-22 dan juga slot yang ketiga pada membicarakan qadar. Pegangan yang kedua daripada 2 pegangan pada rukun iman yang keenam. Kemudian 2 slot yang terdahulu saya menekankan berkaitan dengan keesaan Allah Subhanahu wa ta'ala pada perbuatan. Yang mana pada pembicaraan qadar adalah pembicaraan kudrah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita biasa belajar tauhid kaedah sifat 20, hak qada pergi kepada iradah.
Qadar pergi kepada kudrah. Qada kena kepada ta'alluq tanjizi qadim bagi iradah, muwafaqah dengan ta'alluq tanjizi qadim bagi ilmu. Ini istilah ilmu. Kemudian qadar pergi kepada ta'alluq tanjizi hadis bagi kudrah. Jadi qadar adalah pergi kepada pembicaraan sifat kudrah. Tetapi di dalam susunan kaedah sifat 20, sebelum membicarakan sifat kudrah, sifat yang ketujuh, sifat yang keenam adalah sifat wahdaniyah, keesaan. Kemudian keesaan pergi kepada tiga, keesaan pada zat, keesaan pada sifat, keesaan pada perbuatan. Jadi daripada keesaan pada perbuatan, pergi kepada pembicaraan sifat yang ketujuh, sifat kudrah. Semua perkara yang berlaku adalah datang daripada perbuatan Allah yang bersifat dengan kudrah, dipanggil qadar. Tetapi dimulai dengan wahdaniyah, fokus kepada keesaan Allah pada perbuatan yang keluar dua makna, kemudian tertolak dua kesyirikan. Dua kesyirikan pada perbuatan. Jadi, hak minggu lepas tu, saya sebut dah hak berkaitan dengan keesaan pada perbuatan dua makna, kemudian ternapi tertolak kesyirikan dua makna, dua kesyirikan. Tetapi saya bicara hanya sepitah lalu sahaja, kemudian terus pergi kepada pembicaraan qadar, perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan kudrah. Jadi untuk slot minggu ini, jadi sebelum saya pergi kepada pembicaraan qadar, perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan kudrah, saya nak perinci sedikit lagi lah berkaitan dengan wahdaniyah, keesaan Allah Subhanahu wa ta'ala pada perbuatan yang keluar dua makna dan ternapi tertolak dua kesyirikan pada perbuatan. Jadi, keesaan pada perbuatan yang biasa saya akan kemukakan, akan datangkan makna keesaan pada perbuatan daripada kitab Kifayatul Awam. Kitab Tauhid sifat 20, Kifayatul Awam. Apakah makna keesaan pada perbuatan? Keesaan pada perbuatan, saya ringkasnya, kesemua yang berlaku adalah perbuatan Allah. Perkara yang baik, perkara yang jahat, perkara yang berlaku di bumi, perkara yang berlaku di langit, perkara yang berlaku di dunia, perkara yang berlaku di akhirah, tidak terkecuali walaupun sebesar zarah, yang berlaku kesemuanya adalah qadar, perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat qudrah. Itu makna keesaan pada perbuatan. Tapi saya nak datangkan makna keesaan pada perbuatan dalam kitab Kifayatul Awam. Wa makna wahdatihi ta'ala fil af'al. Dan bermula makna keesaan Allah Subhanahu wa ta'ala pada perbuatan. Annahu laisa li ahadin minal makhluqati fa'lun li'annahu ta'ala al-khaliqu li af'alil makhluqati minal anbiya'i wal malaikati wa ghairihima. Dan bermula makna keesaan pada perbuatan ialah sesungguhnya tiada bagi satu daripada makhluk pun, tiada bagi satu daripada makhluk pun perbuatan. Tidak ada bagi makhluk satu perbuatan pun, tidak ada. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu wa ta'ala al-khaliqu yang menjadikan li'af'alil makhluqati akan persekala perbuatan makhluk. Keesaan pada perbuatan dengan makna tidak ada bagi satu daripada makhluk pun, tidak ada walaupun hanya satu perbuatan, kerana Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang menjadikan akan sekalian perbuatan makhluk. Makhluk mana ni yang tidak ada walaupun hanya satu perbuatan? Makhluk ni
minal anbiya'i, daripada para-para nabi. Para-para nabi pun tidak ada perbuatan. Semua yang berlaku, ianya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal malaikati. Mana makhluk yang tidak ada walaupun hanya satu perbuatan. Malaikah pun tidak ada perbuatan. Kesemua yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab sebagaimana para-para nabi, para-para malaikat pun adalah makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala, makhluk Allah lemah. Yang berlaku kesemuanya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala, datang daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan kudrah, dan selain daripada para-para anbiya, dan selain daripada para-para malaikat, makhluk tidak ada perbuatan. Kesemua perbuatan yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu makna keesaan pada perbuatan. Saya nak tambah sikit lagi dalam kitab Kifayatul Awam. Wala tufassir al-wahdata fil af'ali biqaulika laisa li ghairillahi fi'lun ka fi'lihi li'annahu yaqtadi anna li ghairillahi fi'lun lakinnahu laisa ka fi'lihi ta'ala wa huwa batilun bal huwa Allahu ta'ala al-khaliqu li af'ali kulliha. Dan jangan engkau tafsirkan, jangan engkau huraikan keesaan pada perbuatan dengan kata engkau. Jangan engkau hura dengan kata seumpama ni. Jangan hura pada pembicaraan keesaan pada perbuatan dengan engkau kata gini. Jangan. Mana? Tidak ada bagi selain daripada Allah perbuatan. Dengan makna tidak ada bagi makhluk perbuatan yang seperti perbuatan Allah. Jangan kata gitu. Jangan kata ketika menghuraikan keesaan pada perbuatan dengan engkau kata tidak ada bagi selain daripada Allah, yakni makhluk. Tidak ada bagi makhluk satu perbuatan yang seperti perbuatan Allah. Tak boleh kata gitu. Kenapa tak boleh kata gitu? Kerana kalau kata seumpama tu memberi faham akan bahawasanya bagi selain daripada Allah, yakni makhluk, memberi faham akan bahawasanya bagi makhluk Allah ada perbuatan. Akan tetapi tidak seperti perbuatan Allah. Seumpama tu adalah batil, palsu. Kenapa? Bahkan Allah Ta'ala jualah yang melakukan sekalian perbuatan. Ketika menghuraikan keesaan pada perbuatan, jangan kau kata gini. Tidak ada bagi makhluk satu perbuatan yang seperti perbuatan Allah. Fahamnya, makhluk ada perbuatan. Cuma tidak seperti perbuatan Allah. Makhluk ada perbuatan, cuma tidak seperti perbuatan Allah. Salah gitu. Sebab makhluk tidak ada walaupun satu perbuatan. Kesemua perbuatan yang berlaku perbuatan Allah. Jadi nak hura ketika menghuraikan keesaan pada perbuatan tu. Jangan lagi kata tidak ada bagi makhluk satu perbuatan yang seperti perbuatan Allah. Tak boleh hura gitu. Sebab apa? Akan bawa faham bahawa makhluk ada perbuatan. Cuma perbuatan makhluk tidak seperti perbuatan Allah. Salah. Sebab apa? Sebab makhluk langsung tidak ada perbuatan. Bukan kata makhluk tidak ada perbuatan yang seperti perbuatan Allah. Bukan. Makhluk tidak ada walaupun satu perbuatan. Semua yang berlaku adalah perbuatan Allah. Ni sidang pendengar kena ambil faham molek. Tak boleh kata makhluk ni ada perbuatan seperti perbuatan Allah. Tidak ada bagaimana satu perbuatan seperti perbuatan Allah. Beri faham makhluk ni ada perbuatan. Ini pada membicarakan keesaan Allah pada perbuatan. Pada percakapan asbab, memanglah kita menyandarkan satu-satu perbuatan kepada perbuatan makhluk. Itu tak salah.
Hak tadi tu jangan kata tidak ada bagi makhluk satu perbuatan yang seperti perbuatan Allah, memberi faham makhluk ada satu perbuatan cuma tak seperti perbuatan Allah. Salah gitu sebab makhluk langsung tak ada perbuatan. Itu hakiki pegangan kita keesaan Allah pada perbuatan. Ada pun yang kita duk cakap, saya perbuat, seseorang perbuat, maknanya ini adalah perbuatan ni, perbuatan malaikah, perbuatan ni perbuatan jin, perbuatan ni perbuatan syaitan. Perbuatan ni perbuatan yang dilakukan oleh binatang. Itu tak salah pun. Itu cakap asbab. Tapi apa yang berlaku ke semua tu adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu makna keesaan pada perbuatan. Kemudian keesaan pada perbuatan keluar dua makna. Satunya, perbuatan Allah tidak bersekutu, tidak berkongsi dengan perbuatan makhluk. Perbuatan Allah semata-mata. Sekalian perbuatan Allah tidak bersekutu, tidak berkongsi dengan perbuatan makhluk. Itu makna keesaan pada perbuatan. Satu makna laginya, perbuatan Allah jualah yang mengadakan segala-gala perkara, makhluk langsung tidak ada perbuatan. Itu dua makna keesaan pada perbuatan. Satunya, perbuatan Allah tidak bersekutu, tidak bekerjasama dengan perbuatan makhluk. Kalau bersekutu, bersama dengan perbuatan makhluk, hak ni dipanggil kam muttasil pada perbuatan. Maknanya, syirik pada perbuatan, separuh perbuatan Allah, separuh perbuatan makhluk. Ni. Hak ni dipanggil kam muttasil. Kam berbilang yang memperbuat. Allah perbuat tapi berkongsi dengan makhluk perbuat secara muttasil, secara berhubung, secara bekerjasama. Itu mensyirikkan Allah pada perbuatan. Separuh perbuatan Allah, separuh perbuatan makhluk. Ini pegangan yang khilaf ulama' sama ada kafir ataupun pegangan yang dosa besar. Atas pandangan pegangan di dosa besar, di sisi Allah, serah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata setengah ulama' yang menyatakan bahawa mensyirikkan Allah pada perbuatan secara perbuatan Allah bekerjasama dengan perbuatan makhluk, tidak dihukumkan kafir hanya pada hukum dunia, tapi pada hukum akhirat tetap kafir, kekal neraka selama-lamanya. Mana contoh? Perbuatan Allah berkongsi dengan perbuatan makhluk. Contohnya pegangan Qadariyah. Ini saya akan bicara nanti. Pegangan Qadariyah, perbuatan Allah letak kudrah pada seseorang hamba. Allah letak kudrah pada seorang hamba. Kudrah ni panggil tenaga ke, energi ke. Allah letak kudrah pada seseorang hamba, letak kudrah pada makhluk. Setakat tu je perbuatan Allah. Selepas daripada tu, kudrah yang ada di hamba ni lah, kudrah yang ada di makhluk ni lah yang menghasilkan pekerjaan hamba. Jadi perbuatan Allah menjadikan kudrah di hamba, kemudian selesai perbuatan Allah, perbuatan hamba sendiri dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba yang pula yang berperanan, bukan lagi perbuatan Allah. Ini panggil mensyirikkan Allah pada perbuatan. Mana apa? Perbuatan Allah separuh je. Letak kudrah di hamba, beres perbuatan Allah. Kudrah di hamba ni lah pula yang menjadikan perbuatan dia. Itu panggil apa? Berkongsi. Perbuatan Allah separuh, perbuatan makhluk separuh. Ini kam mutasi pada perbuatan yang khilaf pada kafir. Setengah pandang mengatakan kafir pegangan, setengah pandang mengatakan dosa besar. Tapi atas pandangan kata dosa besar ni, di sisi Allah, serah kepada Allah. Kata setengah, tidak dihukum kafir atas hukum dunia, tetapi hukum akhirah di sisi Allah tetap kafir. Contoh lagi ni nasihat saya akan perici di slot akan datang. Mana contoh berkongsi? Allah letak tajam di pisau. Allah jadikan tajam di pisau. Ketajaman di pisau tu Allah yang jadikan. Selepas Allah jadikan tajam di pisau, siap selesai kerja Allah. Tajam tu sendiri yang memutuskan sesuatu.
Tajam yang pisau yang tajam tu memutuskan sesuatu. Bukan Allah yang memutuskan. Tetapi dengan tajam yang Tuhan bubuh di pisau. Jadi perbuatan Allah letak tajam di pisau. Siap perbuatan Allah. Sambung perbuatan memutuskan adalah perbuatan tajam di pisau. Jadi maknanya tidak keesaan pada perbuatan. Bukan hanya Allah yang perbuat. Allah perbuat separuh sahaja. Letak tajam di pisau, letak panah di api. Lepas daripada itu, tajam sendiri yang memutuskan, panah di api sendiri yang menghanguskan. Ini dinamakan muttasil pada perbuatan yang khilaf pada kafir. Satu lagi makna keesaan pada perbuatan. Tidak ada bagi makhluk, walaupun hanya satu perbuatan yang berasingan daripada perbuatan Allah. Berasingan macam mana? Allah perbuat kerja Allah. Buat langit, buat bumi, buat siang, buat malam, lahirkan manusia, matikan manusia. Itu perbuatan Allah. Kemudian gerak diam hamba ni tidak berkait dengan perbuatan Allah. Secara munfasil dia panggil. Infisal. Apa dia infisal? Berasing-asing. Perbuatan Allah, kerja Allah besar-besar. Kemudian perbuatan makhluk ni, perbuatan makhluk mutlak yang langsung tidak berkait dengan kekuasaan Allah. Hak Mu'tazilah Qadariyah tadi, perbuatan hamba sendiri tapi dengan kudrah yang Tuhan jadikan di hamba. Ini tidak. Tidak ada kaitan dengan perbuatan Allah. Tidak ada kaitan dengan kuasa Allah. Semata-mata hamba sendirilah yang menjadikan perbuatan diri hamba secara infisal, berasing, tidak berkait dengan perbuatan Allah. Ini kafir ijma' ulama'. Semata-mata pisau. Semata-mata pisau yang memutuskan. Langsung tidak berkait dengan perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hak ni secara infisal, semata-mata pisau, secara tabi'ah, secara menjadi memutuskan, tidak berkait dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pun sama pegangan yang kafir ijma' ulama'. Ini dinamakan munfasi pada perbuatan yang mensyirikkan Allah pada perbuatan yang kafir ijma' ulama'. Kemudian saya sudah tekan pada pembicaraan qada terdahulu berkaitan dengan timbul pegangan yang terpesong. Perbuatan Allah hanya buat langit, buat bumi, buat siang, buat malam, lahirkan manusia, kemudian matikan manusia. Adapun perbuatan di hamba sendiri, kita pergi pada perbuatan di manusia sendiri, dalam kehidupan bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun, tidak ada qada Allah. Allah tidak menghendaki, Allah tidak menentukan, Allah hanya mengetahui sama ada seseorang memilih dan melakukan perkara baik ataupun perkara jahat. Ini memang pegangan yang sangat terpesong. Allah tidak mengqadakkan, Allah tidak menghendaki, tidak menentukan, tidak ada iradah. Tapi Allah hanya mengetahui seseorang hamba akan memilih dan melakukan perkara baik dan perkara jahat. Hal ni lebih sesat daripada Mu'tazilah yang sesat, yang hanya menafikan iradah Allah, kehendak ketentuan Allah pada perkara jahat sahaja. Perkara baik, qada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi golongan yang terpesong yang banyak sekarang ni, baik ke jahat, tidak ada kehendak Allah, tidak ada iradah. Kehendak ketentuan Allah tidak ada, hanya ada ilmu. Kehendak dan kehendak iradah Allah hanya buat langit, buat bumi, buat siang, buat malam, perjalankan planet, lahirkan manusia, matikan manusia. Itu adalah iradah Allah, qada, kehendak dan ketentuan Allah. Dalam kehidupan manusia, sepanjang kehidupan ni, tidak ada iradah Allah. Manusia memilih sendiri sebebas-bebasnya. Allah hanya mengetahui, tidak ada iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pegangan yang lebih sesat daripada pegangan Mu'tazilah yang hanya menafikan qada Allah pada perkara jahat. Kemudian golongan terpesong ni, berhasillah perbuatan baik yang dilakukan oleh seseorang hamba, berhasillah jadilah perbuatan jahat yang dilakukan oleh seseorang hamba. Baik jahat tadi Allah tidak kehendak, Allah Ta'ala tidak tentukan, tidak diiradah. Berhasil itu dengan keizinan Allah. Apa maksud dengan keizinan Allah? Kita ahli sunnah, keizinan Allah qada qadar.
biiznillah, biqadaillah wa qadarih. Biiznillah, biiradatillah wa qudratih. Ni kalau kita dengar izin Allah, dengar qada qadar. Golongan terpesong ni dengan izin Allah, bukan Allah yang buat. Tapi Allah tidak menghalang. Allah tidak menyekat. Kalau Allah halang, tak jadi. Kalau Allah sekat, tak jadi. Tapi jadi tu bukan Allah buat. Dengan keizinan Allah, Allah tidak halang, Allah tidak sekat. Jadi hamba yang melakukan sendiri. Hamba yang menjadikan sendiri. Hamba yang berbekas sendiri. Hamba berbekas sendiri ni secara mana? Secara ittisal ataupun infisal. Secara ittisal, hamba berbekas sendiri dengan kudrah tenaga yang Tuhan letak di hamba. Itu Mu'tazilah Qadariyah yang khilaf pada kafir. Itu kan muttasi pada perbuatan. Hamba berbekas sendiri, mutlak tidak berkait dengan Allah Subhanahu Wa Taala, atau kafir ijma' ulama, atau kan munfasi pada perbuatan. Ini saya pernah sebut pada pembicaraan qada terdahulu, golongan yang terpesong yang menafikan iradah Allah pada perkara baik dan juga pada perkara jahat. Allah hanya mengetahui seseorang hamba akan memilih dan melakukan perkara baik dan perkara jahat. Itu bukan terpesong, berhasillah perkara baik, berhasillah perkara jahat. Jadi perkara baik, jadi perkara jahat. Bukan datang daripada perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan keizinan Allah, dengan makna bukan Allah perbuat, hanya Allah tidak sekat, hanya Allah tidak halang. Kemudian, jadi itu pula. Secara berkongsi dengan perbuatan Allah, ataupun jadi itu berasingan daripada perbuatan Allah. Ni kalau jadi itu dengan kudrah yang Tuhan jadikan di hamba tu, Mu'tazilah Qadariyah. Khilaf pada kafir, mensyirikkan Allah pada perbuatan. Kalau jadi berhasil perbuatan hamba, tidak ada kaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, atau kafir ijma' ulama. Itu mensyirikkan Allah pada perbuatan dua makna. Mengesakan Allah pada perbuatan dua makna. Mensyirikkan Allah pada perbuatan dua makna. Kemudian berkaitan dengan mensyirikkan Allah pada perbuatan ni, saya akan perinci lagi di selok-selok akan datang. Jadi kita balik semula, selesai dah kitanya keesaan pada perbuatan. Kita pergi kepada kesemua perbuatan yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan kudrah. Ini dipanggil qadar. Ini dipanggil qadar. Sekalian perkara berlaku adalah datang daripada qadar perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan kudrah. Perbuatan yang baik, perbuatan jahat yang berlaku di bumi, di langit, di dunia, di akhirah. Perbuatan yang zahirnya datang daripada manusia, yang zahirnya datang daripada selain daripada manusia, yang zahirnya perbuatan tu pilihan manusia, yang zahirnya perbuatan itu terjadi tanpa pilihan manusia, kesemuanya adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan kudrah. Sebesar zarah pun tidak berlaku, melainkan kesemuanya adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan kudrah. Tidak ada perkara yang berlaku secara illah, secara turut, dan tidak ada perkara yang berlaku secara tabi'ah, secara semula jadi. Kesemua yang berlaku adalah datang daripada perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan kudrah. Tidak ada perkara yang berlaku secara illah. Allah menggerakkan. Itu contoh kita lah yang paling hampir. Allah menggerakkan tubuh kita. Maka ketika Allah menggerakkan tubuh kita, apa barang yang ada pada tubuh kita akan bergerak sama. Sebagaimana bergerak tubuh kita, perbuatan Allah, bergerak sekalian yang ada pada tubuh kita pun adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekalian yang berlaku adalah perbuatan Allah
Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah lah yang memperbuatkan tubuh kita bergerak. Di saat tubuh kita bergerak, apa benda yang ada pada tubuh kita bergerak turut bergerak sama. Bergeraknya semua benda yang ada pada tubuh kita adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan hanya turut semata-mata. Bergerak barang di tubuh kita bukan Allah perbuat. Cukup Allah menggerakkan tubuh. Bergerak barang di tubuh bukan Allah lagilah buatnya. Hak tu mustahil sama sekali. Tidak ada perkara berlaku secara turut. Kesemuanya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pegangan kita. Sekalian perkara tidak terkecuali walaupun sebesar zarah. Kesemuanya adalah datang daripada perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau nak pergi panjang lagi banyaklah. Bergeraknya kenderaan Allah yang perbuat. Ketika kenderaan bergerak, yang ada atas kenderaan akan bergerak sama. Yang menggerakkan yang ada dalam kenderaan adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan Allah hanya menggerakkan kenderaan. Bukan bergerak sekalian yang ada di dalam kenderaan adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalian perkara. Itu saja. Sekalian perkara. Maknanya, kalaulah di tubuh kita tu ketika Allah gerakkan tubuh kita tu, ada benda yang sangat halus. Habuk ke, kumang ke, semut yang kecil ke, tubuh bergerak. Habuk di tubuh kita, di baju kita akan bergerak. Kumang di tubuh kita, di baju kita akan bergerak. Semut yang di tubuh kita, di pakaian kita pasti akan bergerak. Bergeraknya habuk, bergeraknya kumang, bergeraknya semut yang halus, ianya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalian perbuatan Allah, sekalian qadar Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak terkecuali walaupun sebesar zarah. Kita bicara kita atas nama ikhtiar dan usaha. Zahirnya kita memilih, kita melakukan. Dan kita memang wajib berpegang. Kita sebagai hamba ada dinamakan ikhtiar, pilihan. Ada dinamakan usaha gerak diam. Wajib kita berpegang. Hamba ada pilihan dan perbuatan. Tapi diri pilihan dan perbuatan hamba tetap qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni dalam FB ni, Anti Imah Umar ada bertanya, gerak hati yang jahat pun Allah gerakkan ke Ustaz. Semua yang berlaku qada dan qadar. Di hati, gerak hati jahat, Allah telah mengqadakkan pada azal, Allah telah menghendaki menentukan pada azal. Di saat gerak hati yang jahat tu Allah yang gerakkan. Jawapannya sekalian qada dan qadar. Terdetik di hati, qada dan qadar. Berkelip mata memandang, qada dan qadar. Bergerak nadi kita yang kita tidak sedari, qada dan qadar. Sekalian. Cukuplah sekalian. Tapi bolehlah tanya, gerak hati yang jahat pun Allah gerakkan Ustaz. Sekalian. Tidak terkecuali walaupun sebesar qada dan qadar. Tapi gerak hati yang jahat ni tidak boleh disandar kepada qada dan qadar. Itu kena sandar pada diri sendiri. Sebab kita wajib beradab. Yang baik daripada Allah, yang tak baik di sini tu adab. Kita sudah bicara panjang pada ketika membicarakan berkaitan dengan qada. Itu sidang pendengar boleh mengikuti kembalilah. Ada dalam FB Money FM. Selain daripada bila ada FB Money FM, sekarang Radio Money FM live dalam radio boleh didengari. Kemudian beruntungnya disertakan dengan live FB. Bila disertakan dengan live FB, dalam live FB tu masih lagi ada simpanan. Maknanya selain daripada sidang pendengar boleh share kepada orang yang lain, sidang pendengar boleh simpan. Boleh himpun, boleh simpan, boleh dengar berulang kali. Itu kelebihan apabila Money FM selain daripada live dan radio disertakan dengan live FB.
Jadi sekalian perkara, sekecil-kecil perkara yang berlaku adalah datang daripada perbuatan Allah. Jadi seperti hilang tajuk sayanya pula. Balik semula tadi kepada usaha kita. Kita ada pilihan, kita ada usaha, kita wajib berpegang. Walaupun hakikinya pilihan dan usaha kita tetap qada dan qadar Allah. Kita letak pada usaha kita. Contohlah kalau kita pergi ke beli barang. Kita di Terengganu ni beli di Sabasung ke contohnya. Kita beli barang. Apabila kita bercadang nak beli barang banyak, kita akan cari troli lah. Kalau cari bako tu barang tak banyak. Kalau barang banyak kita cari troli. Apabila kita letak barang atas troli, kita tidak perlu lagi dah menggerakkan barang. Kita hanya cukup menggerakkan troli. Kita sudah tidak lagi pegang barang. Kita letak barang dalam troli, kita tolak troli, kita tolak barang. Barang tu kita dak setuh dah. Dak cara dah barang tu. Kita hanya tolak troli. Bila kita tolak troli, barang banyak tu akan bergerak sama. Yang mana kita tak perlu dah nak tolak. Maknanya pada zahir, kita gerakkan troli, barang tu bukan kita yang gerakkan. Barang tu semata-mata turut troli yang kita gerakkan. Ini pada zahir kita usaha kita ni. Ini pada zahir kita usaha kita. Jadi kita tolak troli, perbuatan kita. Bergerak barang troli, bukan perbuatan kita. Kita tak tolak barang dalam troli, kita tak pegang pun. Jadinya, daripada kita tolak troli, maka barang dalam troli pun akan turut bergerak sama. Adakah perbuatan kita bergerak barang dalam troli? Tidak. Hanya semata-mata turut troli yang kita gerakkan. Ini kita cerita ikhtiar usaha kita. Kita balik pada hakiki sebenar-benarnya. Bergeraknya troli adalah qadar perbuatan Allah. Bergerak tubuh kita ni qadar perbuatan Allah. Kita pun pegang troli. Tubuh kita bergerak, troli pun bergerak. Troli bergerak, qadar perbuatan Allah. Barang dalam troli pun tu bergerak, qadar perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita nak contoh ikhtiar usaha kita yang lemah ni lah. Maknanya kalau kita ikhtiar usaha kita yang kita sandarkan pada zahir tadi, kita hanya menggerakkan troli. Barang dan troli bukan kita yang gerakkan. Semata-mata turut troli yang bergerak yang kita gerakkan. Ni kalau cerita kepada hak zahir perbuatan kita, usaha kita. Tapi balik pada pegangan kitanya, bergerak kita sendiri qadar perbuatan Allah, bergerak troli itu sendiri qadar perbuatan Allah, dan bergerak sekalian barang yang dalam troli, besar ke kecil, banyak mana, kesemuanya adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada perkara yang berlaku secara illah, secara turut. Ini cerita bab pegangan. Cerita bab cakap sebab, itu saya sebut dah minggu lepas, itu hanya percakapan isnad majazi sandar kepada asbab yang tidak salah sama sekali. Kita biasalah cakap sebab lah kita pergi. Cakap sebab. Apabila berlakunya air melempah banjir. Air melempah banjir. Kita ni duduk dengan dekat musim dah ni. Mudah-mudahan kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila berlaku banjir, air melempah. Bila air melempah ni, yang akan bersekali dengan air, apa dia? Dengan lumpurnya, dengan sampah sarapnya. Kalau air tu besar, dengan kayu-kayunya, kalau air tu besar. Kayu pula bukan kayu biasa, kayu baloknya, contoh. Jadi, sampah sarap, lumpur, perkara apa yang bersekali dengan air tu, air yang bawa. Tu pada zahir. Kita cakap gitu juga. Lepas air surut sahaja,
maka kita pun gotong royonglah membersihkan sampah, membersihkan lumpur. Kita pun katalah, sampah ni air bawa. Sampah ni bersekali dengan air. Lumpur ni air bawa. Lumpur ni bersekali dengan air. Itu cakap asbab. Tak ada salah apa tu. Tapi kita balik kepada qadar perbuatan Allah. Mengalirnya air, bergeraknya air adalah qadar perbuatan Allah. Di saat Allah menggerakkan air, Allah menggerakkan juga lumpur. Dan di saat Allah menggerakkan air, Allah jugalah yang menggerakkan lumpur dalam air. Bukan hanya perbuatan Allah menggerakkan air sahaja, tidak. Ketika air bergerak, sampah bergerak, lumpur bergerak, kayu-kayu bergerak. Sebagaimana bergeraknya air, qadar perbuatan Allah. Begitu juga bergeraknya sampah, bergeraknya lumpur, bergeraknya kayu-kayu, ianya adalah datang daripada perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalian perkara. Itu saja. Tidak terkecuali walaupun sebesar zarah. Tapi ini perici. Untuk kita betul-betul memahami dan kita berpegang sekalian perkara adalah qadar perbuatan Allah. Keesaan Allah pada perbuatan. Mentauhidkan Allah pada perbuatan. Semua yang berlaku adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hak cakap asbab, tu cakap asbab. Cakap asbab tu cakap asbab lah. Kereta bergerak, orang dalam kereta akan bergerak. Bah bergerak, orang kereta akan bergerak. Kalau kata perahu kapal bergerak, orang dalam perahu dan kapal akan bergerak sama. Bergeraknya kereta, orang di dalamnya. Bergeraknya bah, beserta orang di dalamnya. Bergeraknya kapal, serta orang di dalamnya. Bergeraknya perahu, serta orang di dalamnya. Kesemuanya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni. Sekalian perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kita ahli sunnah wal jamaah wajib berpegang. Kita ada pilihan dan perbuatan. Walaupun hakikinya pilihan dan perbuatan kita tetap qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun Jabariyah langsung tidak berpegang. Hamba ada pilihan dan perbuatan. Walaupun hakikinya adalah Jabariyah. Tapi tetap wajib berpegang. Hamba ada pilihan dan perbuatan. Sebab ada tu soalan Misbahul Talib tu. Dia ada tanya persoalan. Perbezaan dengan Jabariyah. InsyaAllah lah. Saya akan bicara di selok akan datanglah berkaitan dengan Jabariyah. Sekarang ni pun kita sudah ada di penghujung. Kita ahli sunnah wajib berpegang. Hamba ada pilihan dan perbuatan. Walaupun hakikinya pilihan dan perbuatan tetap qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Jabariyah langsung tidak berpegang. Hamba ada pilihan dan perbuatan. Walaupun pada hakikinya memang hamba langsung tidak ada pilihan dan perbuatan. Sekalian qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalian kehendak tuan-tuan Allah pada azal. Sekalian adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan qudrah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akdamin. Wa fahimna famasabikin. Warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidna ilman wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.